Semuanya bermula pada 29 Ogos 2025 apabila Jepun dan juga India mengumumkan pertukaran warga sebanyak setengah juta dalam tempoh 5 tahun. Ini merupakan satu inisiatif bersama untuk exchange human resource bermaksud India menawarkan tenaga kerja mahir dan separuh mahir mereka dan Jepun pula menawarkan pelajar dan juga penyelidik dari negara mereka. Tapi bukan itu je, ia juga meliputi dari segi pertukaran budaya, pendidikan, latihan bahasa, kerjasama dalam sektor teknologi dan juga industri. Jadi kenapa inisiatif ini wujud? Untuk pihak Jepun puncanya ialah krisis kekurangan tenaga kerja tempatan terutama dalam sektor industri berat dan juga penjagaan warga emas. Dan kenapa ini berlaku? Sebenarnya ada beberapa jawapan tapi kita ambil dua yang mudah iaitu pertama kekurangan pekerja imigran yang kedua adalah masalah demografi di Jepun itu sendiri. Kita pergi dulu kepada masalah imigran di mana Jepun adalah antara negara maju yang paling sedikit mengambil imigran. Dianggarkan sekitar 3% sahaja iaitu 3 ke 4 juta daripada 124 penduduk dan masing-masingnya adalah daripada Asia Timur dan juga Asia Tenggara seperti di China. Korea, Vietnam dan juga Filipina. Dan angka ini boleh dikatakan jauh lebih sedikit jika nak dibandingkan dengan negara-negara maju yang lain. Serta mereka juga ada dasar yang sangat ketat dalam pemberian hak kewarganegaraan. Jepun juga berada pada fasa Super Age Society iaitu warga tua lebih ramai berbanding warga muda. Jika kita lihat pada data terbaru pada 2025, lebih daripada 29% daripada warga Jepun itu berusia 65 tahun ke atas. Kita boleh lihat kepada piramid populasi ini sebagai rujukan yang mudah. Ini merupakan piramid populasi untuk negara Somalia, iaitu antara negara yang paling subur di dunia. Kalau kita lihat piramid populasinya melebar di bawah menunjukkan kadar populasi muda sangat tinggi dan makin mengecil bila naik ke atas untuk menunjukkan populasi tua yang semakin sedikit tapi berbeza pula dengan Jepun Jepun ni dia terbalik di bahagian bawahnya mengecil di bahagian atasnya melebar bermaksud warga yang muda lebih sedikit berbanding warga tua dalam satu kajian dinyatakan yang kadar kesuburan wanita ataupun fertility rate mereka adalah 1.20 anak per wanita yang mana angka ni tak cukup jika kita nak bandingkan dengan kadar kesuburan ideal iaitu 2.1 anak per wanita yang mana kita panggil ini sebagai replacement level fertility iaitu ayah, ibu dan juga dua orang anak. Yang mana dua orang anak ini akan menggantikan ibu bapa dia yang akan mati nanti. Tapi kes Jepun pula, kita ambil contoh ibu, bapa tapi mereka hanya ada seorang anak saja jadi jika ibu bapa ni dah meninggal Maksudnya hanya ada satu saja orang anak yang menggantikan kedua ibu bapa ni. Jadi dia tak cukup. Atau bahasa mudahnya, dua kematian hanya digantikan oleh satu kelahiran sahaja. Masalah ini sebenarnya telah pun dikesan seawal 2010 lagi. Dianggarkan setiap tahunnya, Jepun kehilangan hingga 500 ke 800 ribu rakyat setiap tahun. Menjelang 2100, dijangka populasi Jepun turun sehingga 65 ke 75 juta rakyat sahaja. That's why ada pihak yang melihat kemasukan imigran ini sebagai jalan terbaik untuk menyelesaikan masalah ini. Jadi logik dia mudah. Kalau rakyat sendiri yang tak nak beranak, maka kita import saja daripada luar. Dan itulah apa yang dilakukan oleh banyak negara barat seperti Perancis, Jerman dan juga Amerika Syarikat. Jadi kenapa masih ada pihak yang menolak idea ini termasuk ahli politik sendiri? Sejak awal September, banyak video yang bertibaran dekat social media tentang protes yang berlaku di Jepun. Dan salah satunya adalah video tentang seorang pelajar daripada Jepun yang menangis sambil melaungkan pulangkan negara kami. Video tersebut didakwa sebagai suara nasionalisme oleh rakyat Jepun yang menolak tindakan kerajaan mereka untuk membuka lebih banyak peluang kemasukan imigran ke negara itu. Jepun terkenal sebagai rakyat yang sangat homogen iaitu negara dengan satu bangsa besar iaitu bangsa Yamato yang mencakupi 97% daripada populasi di Jepun tu. Jadi mereka ni berkongsi bahasa, budaya dan juga identiti yang samalah. So kehadiran imigran secara besar-besaran ini dianggap sebagai ancaman kepada sosial di Jepun dan benda ini ada benarnya kita ambil contoh seperti di Eropah iaitu Perancis di mana Perancis merupakan negara Eropah dengan fertility rate yang cukup tinggi jika nak dibandingkan dengan negara Eropah yang lain lah jadi apa rahsia kejayaan mereka? jawapannya adalah sokongan kerajaan dengan melaksanakan polisi pro-keluarga yang mana kerajaan memberi subsidi cuti yang panjang dan juga insentif keuangan kepada mereka yang melahirkan anak dan yang kedua, ya, imigran mereka mengambil keputusan untuk membuka peluang kemasukan imigran yang lebih banyak, terutama di negara-negara di area Afrika Utara. Tapi ini juga menimbulkan satu isu yang lain iaitu masalah demografi sosial. Disebabkan kemasukan imigran besar-besaran terutama daripada Afrika Utara, komuniti ini mula berkembang dengan sangat cepat dalam tempoh dua ke generasi sahaja. Walaupun bahasa dan juga institusi masih lagi Perancis, tapi Perancis yang kini telah pun berubah menjadi sebuah Perancis yang lebih berbilang kaum dan juga agama. Kita ambil contohlah kepada skuad bola sepak Perancis. Banyak bintang-bintang bola sepak mereka adalah berlatar belakangkan imigran, berkulit hitam dan juga Muslim. Kita ambil contoh seperti Paul Pogba, Patrick Vieira dan juga Angolo Kanté Jadi secara ringkasnya kerisauan rakyat Jepun ini sebenarnya berasaslah. Sebab jika imigran besar-besaran berlaku, dan andai kata pula jika Jepun melonggarkan hak kewarganegaraan maka mungkin kita akan lihat revolusi sosial besar-besaran berlaku hanya dalam tempoh 2 ke 3 generasi yang mendatang mungkin masa tu akan wujudnya uh, grup J-pop Indian Japanese group so daripada kita dengar lagu-lagu Jepun kita akan dengar juga lagu-lagu Bollywood kan kom kohami se anyway sekadar informasi tambahan Jepun bukanlah negara yang paling kritikal sekarang negara yang paling kritikal sebenarnya adalah Korea Selatan dengan fertility rate mereka adalah 0.7 ini bermaksud seorang wanita melahirkan kurang daripada satu anak. Begitu juga dengan China walaupun taklah seteruk Jepun tetapi sejak 2021 mereka telah pun menamatkan polisi anak tunggal ataupun yang kita faham satu keluarga satu anak. Mereka gantikan dengan three child policy iaitu satu keluarga boleh memiliki sehingga tiga orang anak. Tapi tak lama pun pada tahun 2023 kerajaan terus menamatkan untuk memiliki anak di mana sekarang rakyat China dah pun boleh memiliki anak seramai yang mereka mahukan. Langkah ini dibuat kerana setiap tahunnya China telah pun kehilangan lebih daripada 2 juta rakyat dan angka ini terus meningkat saban tahun. Malaysia juga berada pada paras di bawah ideal iaitu 1.7 anak per wanita tapi masih lagi boleh dikatakan stabil macam Perancis tadi lah cuma yang merisaukan disebabkan trend ini menampakkan penurunan populasi warga emas yang berusia 65 tahun ke atas juga dijangka meningkat sehingga dua kali ganda menjelang 2040 dekat sini kita boleh lihat yang akar masalahnya berpunca dari rakyat sendiri yang tak nak beranak so beranaklah ramai-ramai Nanti korang bincang dengan bini korang, wahai adindaku. B nak berbakti kepada kemajuan dan ekonomi negara B. Dua orang anak tak cukup, paling tidak 22. Ha kita buat terus tim bola sepak.